Hai, Azuka, welcome back to my YouTube channel, Ya Vlog. So guys, di atas permintaan ramai, kita akan buat Whisper Challenge, iaitu kita orang akan bagi team, iaitu saya team dengan Bibi dan Azri akan team dengan Kipa. Yeah. Alright. Aku sampai confused, kamera mana nak tengok kamera ni eh? Tengok yang tu. Tengok yang tu lah. So nanti dalam editing dia macam tu. Okay guys, alright. Mana tu ni? Ah, ini. Okay. Okay, so Whisper Challenge ni, abang semua tahu main game macam mana? Aku baru tahu tadi. Ni yang tak tahu ni. Aduh. Dia baru keluar dari hutan. Dulu aku main Facebook Challenge nama. Okay, Whisper Challenge ni di mana? Ya, agak salah cakap utara. Biasa sebab orang utara ada dalam ni. Okay. Di mana kau kena teka apa yang partner kau cakap. Okay, baik. Okay, so kita pun dah tulis 5 ayat yang diberikan untuk teka. So, let's go guys. Let's go. Okay guys, so kita akan bermulakan dengan Bibi dulu. Right, sudah ready? So kita ambil masa selama 2 minit, 5 ayat. Okay, 1, 2, 3. Apa? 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 Itu? Itu? Ibu? Itu? Itu, itu. Ah? Burung? Bu? Buruk? Burung? Bu? Bu? Rong? Awak carut ni. Ni Aliu. Bu. Bu. Rong. Bunung. Burong. Burung. Ah. Puyo. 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 Ah. Okay, yang kedua. Makan. Okay. Makan. Balan. Makan. Apa balan? Makan. Atau. Balan orang. Atau. Atau. Tidur. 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 Atau. Atau. Makan. Makan. Baran. Makan. Makan. Okay, yang ketiga. Ai. Tukar lagu. Dia dah nak habis lah. Kau ke belakang, kau belakang balik. Stop sekejap. Belakang balik. Kita tak boleh buat gaya tau. Ya. Kita macam mampu ni je. Okay. Sekejap. Okay. Ai. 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 M. M. Hungry. Hari ni. I am hari ni. Hungry. Hungry. Angry. 10 saat lagi. Hungry. Herni. Apa lagi? Hungry. Hari ni. Okay. Habis. Ayam. Ayam. Berjoget. Apa lagi bagi? Berjoget. Berjoging. Berjoget. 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 TikTok. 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 Dua-dua guys. Bulan. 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 Tak de. Tak. Tak de. Tadi. Tak de. Tak de. Tak de. Tak ada. Yeah. Matahari. Mata. Batak. Batak tu kau. Batak tu kau. Mata. Mata. Hari. Hari. Ada. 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 Macam orang tu bekak kan? Ada. Ata. Ada. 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 Yeah. Oh ni ke guys? Lembu. Lembu. Dahaga. Dahaga. Dahaga.
Dahaga. Dahaga. Alright, okay dah. Ambil. Dahaga, lembu dahaga. Lagu ni macam memang tak dengar aku. So betul lah kat lagu ni. Macam pipi tadi ada dengar-dengar sikit. Okay guys, so kita test. So tadi saya dapat apa? Awak sampai awak dua juga. Dua tambah dua, empat. Kita orang empat markah. Dan kita tunggu Azri dengan Ifa pula. Let's go! So kita tengok untuk Azri dengan Ifa pula. Let's go. Satu, dua, tiga. Alright. Cita. Kita. Cita. Cicak. Cita. Cita. Cinta. Cita. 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 Kita. Bukan. Cita. Kata. Jauh tu guys. Cita. Cita. Kita. Bukan. Cita. Cita-cita. Cita-cita. Telah. Cita-cita. Telah. Nak. Telah. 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 Tenak. Telah. Telah. Kau nak tukar nombor dua mana ni? Telah. Okey, tak apa. Nombor dua. Okey. Breakfast. Breakfast. Minum. Minum. Yakult. Yakult. Terus. Telur. Terus. Terus. Rasa. Rasa. Letih. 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 Okey, nombor tiga. Ropeah. Wait, the word is that word. Ropeah. Ro. Makcik. Ro. Betul. Ro. Ropeah. Ah, ropeah. Makan. Makan. Chewing gum. Chewing gum. Lepas tu. Lepas tu. Lagu. Lepas tu. Lepas lipas. Tu. Bukan lipas. Bukan lipas. Lepas tu lempang kau kan. kaki nak kaki. Habis. Berapa dapat? Satu. Satu. Satu markah disumbangkan. Number one. Ha? Okay. Number one. Seko. Boleh. Okay. Ayam. Ayam. Naik. Tadi. Naik. Gali. Naik. Cakap. Naik. Dahan. Naik. Naik. LRT. Lastik. LRT. Helikopter. Jauh. Ayah main. Lepas lah. LRT. LRT. MRT. LRT. LRT. Pergi. Burger. Pergi. Masjid. Masjid. Jamik. Sampin. Ui, bekok tak dengar ah. Jami. Pengsan. Jami. Dan. Jami. Zapin. Jami. Zamri. Ja. Dia kena kasi sembuh sikit. Repit. Jami. Masjid. Jami. Jamrik. Jami. Apa? Jami. Jami. Ha, boleh lah. Jami.
Nombor chips. Okay. Pat, habis. What the heck, jamik lah. Jamik. Orang pet semua dia masuk kan. Panas. Masih jamik. Aku ya. Aku pula tengok mulut dia dengan braces dia pernah confused. Tengok mulut bukan mulut. You cakap lah pakai mulut tu yang pakai braces. Dah gaduh dah. Gaduh dah. Lain kali pergi cabut braces. Guys, memang aku tak dengar apa lah kan. Aku ingat rempik tadi dia sebut. Jamik mana mana rempik. Okay, so berapa skor aku? Confirm 4 kan? Satu. Dua mereka. Kita orang 4. So kita orang menang. So korang kena denda. Oh, ada denda. Ada. Tak bagi tahu denda. Tak ada denda. Tak main. Tak ada. Jom balik, jom balik, jom balik. Apa kita steady amoi kita layan je denda apa mak mai. Makan asam. Denda apa? Oh tak tulis. Tak. Tak expect nak balas denda. Sebab kalau aku kalah dia aku tak ada denda. Mudah nampak. Mentang-mentang konten dia mudah. Tadi ah tak ada denda pun dia suka-suka ya. Ha okey. Nanti back in lah. Okay guys, so itu sahaja video kita orang kali ni, Whisper Challenge. Yeah. Yes, kalau korang ada idea lagi nak buat kita orang buat apa, korang boleh komen dekat bawah. Jangan komen kat atas sebab takkan boleh komen. Okay. Make sure masa korang komen tu jangan pakai iPhone. Yeah. Nanti jamek jadi rempit. Ha. Jauh sangat tu. Ha, jauh sangat tu. Aku rempit ah jadi mati. Rempit ah mati, rempit ah. Ha. Okay, so dia. Jangan lupa follow IG Ifa, Azri dengan BP Karina. Saya tak follow sebab sebab korang dah tahu bukan menang. Kalau ada lagi kalau ada lagi korang nak aku buat whisper channel dengan siapa, just komen dekat bawah. Alright guys, thank you. Alright, bye bye. Assalamualaikum. Yeah. Cukup. Kita tengah tunggu acak kan. Tak ikut lagi. Tak ikut. Mampus. Thank you.